kembali menjalin api, lahir kembali mencebus tirani, menebus kembali. Main bola, main dok-dok, cakap gitu dok, boleh. Halo. Gemeng dok adik batu. Wah, buat aku ambil belah tukung. Okay guys. Okay guys. Okay. B, mau pakai, mau pakai, mau pakai tekok Ambil tekok kau, Beka. Saya tekok gini. Okay, Chung. BAITX 13 skipper Adi ya, monster strike. Kenapa tu dia? Oh boh, sayang. Aduh. Ini selau. Sayang. Sayang-sayang. Ayam satu tu main line halus 40 LB putus. Oh, apa dah benda ni eh? Okey. Baru kena hari ni. Sayang. Halu, main lagi halu. Mana tu bah? Terbaik. Ya, Aisy putus main line. Sebab ni 40 LB. Ikan laut kita tengah hari ni. Terima kasih, sorry. Moh, oh ni. Tinggi dah 2-3 meter waktu tu orang dah sampai. Solid blank, solid blank carbon. PE13 BAITX. Oh, ngedor dah tu. Oh, cumi ah. Cumi ayo wang. Ayo wang. Ayo wang. Oh, lesa ayo wang. Gay ayo wang. Ah, tu. Oh, ayo wang tarang. Gai. Watase. Apa kita ambil. Yeah, ya, buat belakang dia tu dah lapang lagi. Terpang. Terpang benar ke tu? Ada pak. Benar. Woof. Syok. Syok. Belakang ke sini ya? Mai ambil air batu dua. Bagi belakang biar kosong je tu. Tak depan. Terima kasih. Mau? Terdepan senang. Depan. Depan belakang. Tinggi nak gaya. Oh, tinggi nak belakang. Jaga. Okay, nak leader lah. Beres. Dekat sikit dia. Ambil ah. Okey, padu. Okay, cium. Apa ni? Ombak nan bai. Betul orang. Dan melambai pelan selesai menentu hari selesai jurang belenggu.
dagingmu. Darahmu tuntas mengalir berlekas menjalin api lahir kembali mencebis tirani menembus kembali menjalin api lahir kembali mencebis tirani menembus kembali.